Dua orang ada. Boleh ringkas. Ringkas. Mereka isu saya pun akan ringkas. Ya, ya 36-12. Ya. 36-12 berkenaan dengan kenyataan yang mengelirukan Dewan. Kerana semalam Yang Mohamad Kota Baru telah mengeluarkan satu kenyataan yang telah bukan sahaja mengelirukan Dewan Yang Mulia ini, tapi juga seluruh rakyat Malaysia. Bila beliau mengatakan bahawa ordinan-ordinan 6 buah ordinan telah dibatalkan pada 21 hari bulan Julai. Ya, at the material time, bila rakan-rakan peguam menyemak warta kerajaan, tidak ada ya, sebarang pemakluman di situ ataupun warta yang telah dikeluarkan mengumumkan bahawa sejumlah ordinan telah dibatalkan. Jadi perlu penjelasan segera ataupun Yang Berhormat Kota Baru perlu dirujuk ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan kerana telah mengelirukan Dewan Yang Mulia ini, dan itu bagi seorang pemegang portfolio yang menjaga undang-undang dan parlimen adalah truly this is very not on ya, Yang Dipertua. Jadi saya pohon Yang Dipertua summon Yang Berhormat Kota Baru ke dalam Dewan sekarang untuk beri penjelasan kerana kesannya kepada seluruh rakyat Malaysia sekarang. Tuan Speaker, Sungai Buloh, Tuan Speaker. Pada 16 hari bulan Jun, Sri Paduka Baginda Yang Bertuan Agong menzahirkan pandangan bahawa bersiar dengan Majlis Raja-Raja, kenyataan media pada hari yang sama, Raja-Raja Pemerintah menyokong dan senada dengan pendirian istilah yang digunakan sekali. Yeah. Dia sebut pemberitahu dari Yang Berhormat Perdana Menteri kepada speaker yang berbunyi, izinkan saya baca, ini dia yang kata. Dengan hormatnya saya ingin memaklumkan bahawa Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah berkenan untuk kerajaan memanggil mesyuarat khas penggal ketiga Parlimen ke-14 bagi Dewan Rakyat bersidang 26 Julai. Kemudian disambung lagi, document speaks louder than words. Tuan Yang Bertuah, ini satu tindakan jelas untuk mengelirukan bukan hanya rakyat Malaysia dan ahli-ahli parlimen di sini, tetapi juga menyalahgunakan nama baik Yang di-Pertuan Agong dan Yang Berhormat Kota Baru dan juga Yang Berhormat Paguh. Perlu diberi amaran sekeras-kerasnya dan membenarkan sidang parlimen ini berlangsung dengan undian di penghujung setiap perbahasan. Terima kasih.